2 bilion ringgit suntik dalam projek 1MDB. Ketidaktentuan harga minyak bebankan rakyat. Manifesto PRU14 Pakatan Harapan Terbaik yakin rakyat akan alih sokongan. Sidang Parlimen hari ini kecoh isu 1MDB dan babi gemparkan Masjid Sungai Plong. Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli petang tadi telah mengadakan satu lagi sidang media untuk mendedahkan bagaimana kerajaan Datuk Seri Najib Razak telah berhutang sebanyak 2 bilion ringgit lagi untuk disuntik ke dalam projek 1MDB. Daripada kesemua urus niaga dan projek yang dijalankan 1MDB sejak tahun 2012, menurut beliau, hanya pembangunan di Exchange 106 iaitu sebuah menara setinggi 106 tingkat di atas tapak tanah seluas 3.4 ekar di Tun Razak Exchange yang kini sedang berjalan. Menara ini dijangka siap menjelang suku kedua 2018. Semalam melalui satu sidang media juga, Rafizi telah mempersoalkan bagaimana harga jualan tanah yang dibayar oleh Mulia Group kepada 1MDB seperti yang dinyatakan di dalam penyata kewangan di audit syarikat itu hanyalah berjumlah 403.9 juta ringgit iaitu berbeza dengan harga 665 juta ringgit yang diumumkan oleh 1MDB dalam tahun 2015. Menurut beliau, persoalan yang timbul ekoran semakan yang dibuat menunjukkan Mulia Property Development Sdn Bhd bukan sahaja mendapat diskaun yang besar dari harga yang diumumkan seperti yang disebut semalam, rekod-rekod di Suruhanjaya Syarikat Malaysia juga menunjukkan kerajaan Malaysia telah menyuntik lagi 2 bilion ringgit ke dalam pembinaan menara di Exchange 106 itu. Kerajaan Malaysia melalui anak syarikat milik penuh MOF Inc. yang bernama MKD Signature Sdn Bhd telah menyuntik lagi 2 bilion ke dalam projek tersebut sebagai pertukaran kepada saham-saham sebanyak 51% pegangan di dalam syarikat pemaju yang membina menara tersebut. Menurut Rafizi lagi petang tadi, kerajaan Malaysia telah meminjam 2 bilion ringgit dari HSBC Bank dengan menggadaikan semua kepentingannya di dalam projek itu. Hal ini bermakna 1MDB terus mengambil hutang yang ditanggung oleh rakyat Malaysia. Dan menurut Rafizi, ini bertentangan sama sekali dengan janji-janji Datuk Seri Najib dan kenyataan 1MDB sebelum ini. Kononnya hutang 1MDB akan dapat dilangsaikan tanpa mengheret rakyat Malaysia. Kesan ketidaktentuan harga bahan api petrol dan diesel hampir saban minggu dilihat membebankan orang ramai, terutama di kalangan golongan yang berpendapatan rendah. Tindakan kerajaan memansuhkan subsidi bahan api dilihat bukan sesuatu yang bijak memandangkan rakyat kini sudah sedia terbeban dengan kenaikan harga barang dan perkhidmatan akibat GST. Invade telah menghubungi pengarah strategi keadilan Kedah, Saiful Izham Ramli, untuk mendapatkan respon beliau mengenai isu ini. Untuk kes harga minyak yang tidak stabil dan berubah-ubah, rasanya tawaran harapan untuk mengembalikan subsidi minyak apabila harga minyak mencecah harga siling ialah tawaran yang terbaik bagi memastikan bukan hanya harga minyak itu stabil tapi juga tidak membebankan pengguna dalam tempoh jangka panjang. Ianya juga akan memberikan kestabilan kepada kadar kenaikan harga barangan yang lain yang terjejas akibat kenaikan atau ketidakstabilan harga minyak tempatan.
khususnya minyak diesel yang digunakan sebagai bahan asas pengangkutan awam. Menurut Saiful lagi, ketidakstabilan harga barang ekoran ketidaktentuan harga bahan api dapat dipulihkan sekiranya subsidi rakyat dikembalikan. Kerajaan yang memerintah tidak boleh melepaskan tanggungjawabnya untuk memastikan harga minyak yang tidak membebankan rakyat. Ketua Menteri Sarawak, Dato' Abang Johari Dato' Abang Oping menegaskan hak negeri itu ke atas sumber minyak dan menjanjikan akan ada lebih banyak manfaat di bawah Kerajaan Barisan Nasional. Perkara ini menyaksikan pelancaran Petronas Petroleum Sarawak Berhad ataupun Petros yang membolehkan kerajaan negeri memanfaatkan sendiri sumber-sumber minyaknya. Sebelum ini, pengurusan sumber minyak Sarawak dikuasai Petronas, iaitu syarikat yang terletak di bawah Kerajaan Persekutuan. Invid telah menghubungi Ahli Parlimen Kelana Jaya, Wong Chen, untuk mendapatkan pandangan beliau mengenai perkembangan terbaru ini. Okey, bagi kita di Pakatan Harapan, ya, ia menjadi satu dasar juga yang sama bahawa kita akan membenarkan negeri-negeri yang mempunyai minyak dan gas ini untuk menimbulkan badan mereka sendirilah, badan Petronas ke badan oil and gas dia sendiri. Dalam isu ini, kita perlu lihat apakah downstream activity yang boleh dilakukan, apakah upstream activity yang boleh dilakukan, dan sama ada munasabah atau tidak negeri itu mempunyai dana yang cukup untuk melakukannya, ya. Dan ini semua akan membuat impak yang ketara lah kepada isu tentang royalty, di mana kami di Pakatan Harapan telah pun membuat penjelasan kita akan memberi 20% royalty daripada Barisan Nasional dan cuma bagi 5%, ya. Tambah Wong Chan lagi, jika negeri-negeri lain seperti Sabah, Kelantan dan Terengganu hendak melakukan seperti mana Sarawak, ia boleh dilakukan tetapi perlu melihat kepada impak royalti 20% itu. Melalui Petros, Sarawak bersedia mengambil alih kuasa kawal selia penuh terhadap aspek huluan dan hiliran industri minyak dan gas di negeri itu mulai Julai tahun ini. Manifesto Pakatan Harapan yang akan dilancarkan esok diyakini akan mendapat sambutan hangat daripada rakyat Malaysia. Menurut Pengarah Komunikasi Parti Amanah Negara Khalid Samad, manifesto tersebut adalah yang terbaik sepanjang pembentukan Pakatan Pembangkang di Malaysia. Khalid juga membayangkan manifesto yang bakal diumumkan esok itu meningkatkan kerisauan Barisan Nasional yang semakin takut kehilangan sokongan menjelang pilihan raya umum ke-14. Khalid turut berharap rakyat Malaysia, terutama masyarakat Melayu, akan mengundi dengan lebih bijak demi masa depan yang lebih baik. Antara unsur penting yang terkandung dalam manifesto harapan adalah seperti gaji penjawat awam dan pesara, bonus ditingkatkan, gaji minimum RM1,500, allowance kebajikan untuk OKU dan ibu tunggal ditingkatkan, pemansuhan GST, penstabilan harga minyak di bawah paras RM1.80 seliter, bantuan pendidikan percuma dan banyak lagi. Pelancaran manifesto Pakatan Harapan esok akan dihadiri oleh pemimpin tertinggi gabungan itu termasuk pengerusinya Tun Dr. Mahathir Mohamad dan presidennya Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Pelancaran akan berlangsung pada jam 8 malam bertempat di IDCC Shah Alam. Sidang Parlimen sesi pagi hari ini menjadi kecoh apabila isu 1MDB cuba dipertahankan oleh Ahli Parlimen Kinabatangan Bum Mokhtar Radin. Bum Mokhtar membangkitkan bagaimana pembangkang cuba mengelirukan rakyat dengan menggunakan berita palsu dan tidak tepat untuk mengelirukan rakyat dalam isu 1MDB. Kenyataan Bum Mokhtar ini segera mendapat reaksi Ahli Parlimen Taiping Nga Kuo Ming yang mempersoalkan tindakan kerajaan meletakkan laporan audit berkenaan 1MDB di bawah Akta Rahsia Rasmi sehingga laporan tersebut tidak boleh didebatkan di dalam parlimen. Pandangan boleh minta penjelasan sedikit ya, tentang Ya Muhammad. Ya Taiping. Terima kasih Timbalan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Kinabatangan.
Tadi Kina Pandangan cuba mempertahankan pekan dalam skandal 1MDB. Saya ada bawa usul dalam Dewan Yang Mulia ini supaya laporan Ketua Audit Negara berkenaan dengan siasatan 1MDB dibuka semula, didedah dan didebat di Dewan Yang Mulia ini. Boleh tak? Yang jika tidak ada, apa yang nak disembunyikan? Kina Pandangan boleh tak setuju supaya laporan Ketua Audit Negara tidak dijadikan rahsia rasmi dan dibuka dalam dewan ini berdebat supaya rakyat tahu siapa benar, siapa salah. Berani kerana benar, takut kerana salah. Itulah orang kata. Saya dalam PAC. Suruh Kepong kita letak sudah jawatan. Kita sudah berbincang dalam PAC. Mengapa laporan saya sudah dalam? Keputusan siasatan mana? Kita mahu tahu keputusan siasatan. PAC. Ini penting jika kita siasat kemudian tutup secara mendalam. Apa guna kita siasat? Apa you tahu? Keputusan you siasatan mana? Satu diwara. Jika you nanti orang yang benar ke tidak? Laporan PAC berkenaan dengan agensi-agensi kerajaan lain semua boleh dibentangkan di dewan. Mengapa laporan PAC berkenaan 1MDB tidak boleh bentang dalam dewan ini? Awal-awal. Inilah soalan yang kami bertanya. Kau tahu? Kau sama Kepong itu kau punya pasal. Mana laporan? Saya mahu tahu mana laporan ini. Itu duit rakyat. Dewan Rakyat pada sesi kali ini sekali lagi telah menolak soalan yang ditujukan kepada kerajaan dan Datuk Seri Najib Razak berkenaan isu skandal 1MDB. Turut ditolak Dewan Rakyat adalah soalan-soalan berkenaan rampasan kapal mewah Equanimity oleh pihak kerajaan Indonesia. Soalan-soalan berkenaan 1MDB ini telah dibawa oleh beberapa orang ahli parlimen pembangkang seperti ahli parlimen Sepang, Bayan Baru, Taiping, Shah Alam dan Alustar. Kecewa dengan penolakan ini, Ahli Parlimen Alustar Gui Xiao Leong telah membangkitkan di dalam Dewan mengenai kenapa soalan-soalan berkaitan 1MDB ini telah ditolak oleh Speaker Dewan. Minta maaf ya Tan Sri, saya ingin meminta penjelasan sebab walaupun dinyatakan di sini bahawa usul saya telah melanggar peraturan mesyuarat 23C dan peraturan mesyuarat 23.1G, alasan-alasan tidak dinyatakan bagaimana usul saya telah melanggari peraturan-peraturan tersebut. Tambahan pula seperti yang saya nyatakan bahawa this is a fact issue di mana faktanya adalah tertentu, di mana kes ini telah pun dilaporkan secara meluas bahawa kapal. Kawasan Masjid Sungai Plong, Sungai Buloh malam tadi. Dikatakan haiwan yang tercedera di leher itu tersesat masuk ke kawasan masjid berkenaan sebelum mengejar jemaah yang berada di luar rumah ibadat itu. Malah haiwan itu juga difahamkan telah masuk ke dalam dewan solat sebelum menyondol salah seorang jemaah yang sedang menunaikan solat sunat sehingga cedera. Menerusi status di akaun Facebook masjid itu semalam, Imam Satu Masjid Berkenaan, Unku Ahmad Hazwan, Unku Kamarudin memberitahu, binatang tersebut berjaya ditembak oleh salah seorang jemaah yang memiliki senapang patah selain pihak polis turut dihubungi bagi membantu menenangkan keadaan. Menurutnya juga, kejadian tersebut telah menjejaskan kira-kira 3/4 bahagian dalam masjid dan veranda. Walau bagaimanapun katanya, bagi menyelesaikan masalah ini, pihak masjid telah menghubungi pihak Jabatan Mufti Selangor bagi membantu menyelesaikan masalah dan pihak Kariah juga bergotong royong membersihkan kawasan tersebut. Prestasi keseluruhan skuad hoki negara sangat membanggakan apabila meraih kemenangan 2-1 ke atas Argentina dalam aksi ketiga Piala Sultan Azlan Shah di Stadium Hoki Azlan Shah Ipoh semalam. Kemenangan tersebut secara tidak langsung telah menjinakkan Argentina selaku pemenang pingat emas Sukan Olimpik 2016, bahkan telah meleburkan rekod tanpa kalah gergasi nombor 2 dunia itu. Para pemain Malaysia Tigers bermain dengan baik dan berjaya mengekang setiap asakan bertali arus Argentina sepanjang perlawanan. Dua gol bersejarah pasukan bimbingan Stephen Van Hoosen itu diperolehi menerusi Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil
dan Muhammad Najmi Farizal Jazlan masing-masing pada minit ke-20 dan minit ke-28. Kali terakhir Malaysia menang ke atas skuad Argentina adalah dalam Sukan Olimpik 1992 dengan kemenangan 5-4. Dan berita terakhir malam ini, serangan udara rejim Syria terhadap kawasan kubu kuat pemberontak di East Ghouta atau Ghouta Timur dekat dengan Damsyik telah menyebabkan lebih 30 orang awam termasuk kanak-kanak terkorban. Menurut Ketua Kumpulan Pemantau Hak Asasi Manusia Syria, Rami Abdul Rahman, seramai 34 orang awam terbunuh disebabkan serangan roket tentera rejim dan 11 daripadanya adalah kanak-kanak. Sehingga hari ini serangan udara, artileri dan roket ke atas Ghouta Timur sejak 2 minggu lalu sudah mengorbankan lebih daripada 690 orang awam. Sebelum ini Presiden Syria Bashar al-Assad berkata tenteranya perlu meneruskan kempen untuk merampas semula Ghouta Timur daripada pemberontak tanpa mempedulikan desakan masyarakat antarabangsa yang mahukan pertumpahan darah itu dihentikan segera. Setakat ini tentera Bashar sudah menawan semula lebih daripada suku kawasan pinggir timur Damsyik itu selepas 2 minggu melakukan pengemuman. Sementara itu, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB masih merancang untuk menghantar bantuan kemanusiaan yang sangat diperlukan oleh penduduk Ghouta Timur ketika ini. Sebelum berpisah, sekiranya anda ada sebarang berita yang ingin dikongsikan dengan rakyat Malaysia, boleh hantar ke alamat email berita@invokemalaysia.org. Saksikan Invade malam esok dan sekian Invade untuk malam ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.